Nabi kita Sultan Tanahaya Ikrami, Allah biarkan Sultan berkasih rakyat lanjutkan umur. Saya sarung nama Islam. Saya sarung nama Islam. Saya sarung nama Islam. Saya sarung nama Islam.
itu dia salah gunakan kalimah itu graffiti. Oh, habis itu? Asyik baik, awak tanya saya. Saya ingat, kunci itu semua. Habis tengok. Oh, dapat. Saya akan bawa suara Islam dalam kampung ini. Duit akan saya berikan kepada masjid dan pembinaan pusat komuniti. Saya akan memastikan kebajikan kampung ini terjaga. Saya walaupun bukan Islam, tapi saya lagi Islam daripada kamu. Saya sedang pergi belajar itu Islam ke negara Mesir, Jordan, Turki. Belajar bahasa Islam. Saya lagi Islam dari kamu. Saya sebenarnya yakin bahawa yang lebih penting adalah pembangunan Islamiah. Tapi saya akan memastikan kampung kita ada peluang pekerjaan. Eh, kau dengar tak, Tansul? Kita nak pilih ketua kampung baru. Ah, yang kamu untuk kerja kita. Kau dengar tak, Lee pun nak lawan dengan Zali tau. Eh, aku rasa, apa kau rasa? Lee tu macam baik kan? Tuan, aku pernah macam tu tak? Banyak kali ini sedekah kan, nanti dia baik Quran, Nekila dan sebagainya lah kan? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tak dijangka, ayah anak sangat terkejut bila Mr. Lee menaik jadi ketua kampung. Azan tak dibenarkan lagi dah. Gejala sosial kat kampung makin teruk. Mr. Lim sangat tak cakap kerana Mr. Lim ingin bangunkan kampung ayah. Dan kami penduduk dipaksa untuk berpindah dari mana pilih yang bukan Islam. Jadi pemimpin kita, inilah akibatnya. Nilaian kita bukan akhlaknya, tapi nilaian kita ialah akidahnya. Selagi mana dia berkongsi syahadah sama kita, kita kena pilih. Sebab agama itu terjaga. Itu rumah untuk main depan ni. Okay, Oh, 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 oh
Team NSW menentang Team Melbourne. Nice block by Warwan. Nice block. Betul. Arif, balik ke rumah. Berjaga hati, berjaga hati. Balik ke rumah, Aziz. Ini terlepas di situ. Lemparan dia. Oh, sudah. Mantap. Ada lokal sekali sudah lagi di sini. Ada Mamat. Okey, sing lagi. Sangat-sangat mantap. Dari dia terlepas. Dah tak kelihatan. Azim, Ashman, Faiz, Farouk. Don. Nombor 3. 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 3